și... Sebelah. This is she... this gonna be fun. Oh, ada aku dengar zombie trigger. Ada? Southwest. Oh shit, itu arah pitching. Mr. Cuba scout right atas siap. Careful eh. Yep. Okay, arah ini clear. Kalau ada NW clear. Ada anjing lagi tak? Lepasnya ada anjing lagi. So west, Amy tak nampak belakang lah. Tapi saya kat ni clear. Siapa? Sebab aku dengar zombie trigger je tadi. Tak dengar ada orang melee pula. Maybe dia ada silent key dia ataupun dia pakai throwing ini atau silencer. Tapi pitching kan anjing bunyi. Oh. Oh. Okay, ada enemy. Okay. Sound kan? Mozin lah. Kami panah arah stop tadi. Dia tembak Amy ke? Yep. Tapi dia tembak tadi macam agak jauh lah. Dia dekat luar fence. Me head target. Ambil dengan me head trigger tadi. Okay. Oh fuck. Kena. Dia jaga eh? Dia tengok tingkap. Dua orang je dekat south. Dia main jauh. Dia punya more eh. So, kita nak pergi ke pitching ke apa? Lawan kita dulu. Kita lawan dulu kot. Alright. Depan ni ada orang. Dia salah insa. Kat aku. Insa, belakang. Fuck. Sekejap, Amin. Dia balik bom. Dah kena je. Mati. Mati. Ambil. Dah. Kena? Nice. Mati? Bami carry semua. Kira tak ada. Bleeding. Gigi. Jimmy tukar ambil high dia. Tukar lagi. Okay tu. Apa ni? Lebel marksman. Yep, pakai lebel. Martini dengan macam. Okay. Wih, bakal. Okay. Tak tahu ada orang gila nak ambil barang dorang ni. Yep. Wih, Timbonti datang. Okay. Depan kita je loh. Yep. Oh depan ni. Ha. Dah ada ni. Training. Careful.
kasih coba yang pusher gua. Baling hai. Okay. Eh, seorang aja tinggal. Dua-dua. Oh, dua kat sana. Ada dua orang kat sana. Team lain. Kat mana? Kat belakang ke? Yep. Team lain. Ada NE. Team lain, Amy nampak. Yang bounty ni dah lari. Okay. Bounty tu ada area bami lagi. Di belakang tadi Amy tak nampak daura dia. Maybe dia jauh dari kita. Kena. Okay, heal up. Kena. Kena. Okay, for me. Dia kena. Dia kena tembak tu namanya. Dia kena api pula. Miskin last. Dua depan ni. Baling bom. Mati. Dah pernah je baling bom. Jom. Aku heal kejap. Sakit sial. Kalau tak ada heal, beritahu yang heal kan. Okay, okay. Ada. So far ada lagi. Ambil dulu bounty dia. Aku scan tak ada orang. Tadi ada orang tadi. Ini dia jauh kot. Apa ha. Weapon dia ni? Dia pakai... Oh, Martini Explosive. Oh. Pakai Hedera. Bleeding. Oh, that explain why. Ada seorang kat arah sana. Okay. Mana seorang lagi, Mami? Banyak. Ni. Oh, aku nak ambil data dia ni. Okay, tu? Dengar. Okay, dua orang tau. Ada dua orang. Ada? Ada soh kan? Hmm. Soh is 1150. Ya, mereka ambush kita kot. Kat sini kan ada pusat Tino lah. Sekejap, tengok macam ni. Alright. Ah, dia orang lari, siap. Lari ah, ya? Dia orang nak jaga extraction ni. Jom. I mean, I'm fine with that. Let's go! Crossbow! Oh my god! Oh, nice though. Ni ingat nak flank down ni belakang. Tak tahu nak mati-mati. Aku tak dapat ilu tadi. Oh shit, jap. Let me handle the shit. Wuih! Okay dah. Be careful lah. Nak miskin lah. Ada dua orang kat sana. Mi rasa mereka kat extraction point. Okay, jom kita lawan dia orang dulu sebelum dia orang sampai extraction. Yeah, I can see that. Please anjing jangan kacau tengah lawan. Yep. You don't need to worry guys, I'm coming to you. Dia orang bawah. Bawah jawatan. Tag. Mati. Nampak. Sini. Okay, nampak. Okay. Wah, wow, terbaik. Let's go. I wonder Abami main solo kan? Eh, ni selak kat Well ambil lah. Mahal loh. Kalau ni Bunny ni. Bunny mana? Apa tu? Bunny Mosin Sniper, I think. Yeah, ah. Mosin Sniper Squeezer eh. Wow. Amazing. Boleh. This guy. Nak ambil tak eh? I mean... Why not? Ho ho.
920 bounty. Ooh, explosive bolt. Siapa ni? Ni paling bom. Dah kena dia. Mati. Mati. Kena. Mati. Dua depan ni. Balimbang. Mati. Membawa. Kejawatan. Tag. Mati. Nampak. Sini. Okay, nampak. Mati. Wow, terbaik. March until it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward.